Yang Wino. Yang ini WDP. Iya saya. Apa punya saya? Saya masak lu goreng ya. Karena nak ayam sambal lah. Ayam sambal sambal. Tak apa boleh. Dua jaga A, dua B, aku jaga lab. Lab tak payah push, tak payah push out. Kelepak dalam. Aku jaga water. Ha. Ya, siapa jaga A pun. Aku jaga push out. Aku pergi push out. Aku B lah. RM64,000 ping. Aku hidup silang 30. Eh, hilang balik. Tak masuk lagi eh. Terasa lah. Arah si tera-tera ada yang ni, tera-tera. Habis, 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 cepat. Ih, mantap, pik. Tu pik lagi satu, pik. Nampak ada kainnya. Mission accomplished. Dah, hebat. Mangkuk tu boleh tahan. Jadi tu pedih tau. Nah, boleh lah. Pedih. Wah, 2B, 2A. Ayo kau silang. Okay. Lambat lambat tadi. Salah aku faham kan tadi. Caping kan tu lah. Dongeng ngam. Tengok map seorang pun tak gerak. Mati-mati ingat DC. Putus je. Nama kaki peri bodoh. Semua kaki masuk, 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 masuk. Okay, okay, okay. Dia lagi, dia lagi. Masuk melompat tinggi guys. Acik kau deal. Claim aku bungok. Wah, jangan boleh terlepas. Kau ajar. Lepas mana? Tu kaki tu orang dulu tadi. Lab. Lab eh? Ah. Eh aku free pun tadi tak dapat. Aku water tengah. Water tengah lagi yellow. Okey dah dah. Dia free. Dia lepak ada set. Kepung. Dia lagi yellow. Yellow. Sampai 3 2 1. Alah sakit. Ada water eh. Ada lagi yellow, lagi yellow. Ada lagi. Yellow. Tunggu lepas bos. Free. Mana bos? Mission accomplished. Terlepas ah. Yellow tu yang mana satu? Tu kuning ni. Ada piwati. Itulah main office je. Main pun tak tahu. Aku tahu tapi nama-nama bila panggilan tu. Eh tolonglah. Aduh tak ada yang tolong. Eh B dah masuk. B masuk. B masuk. Dua masuk eh. Dia pecah pala. Dia pre respawn. One more, bos. Jom, jom. Ada kan. Go, connector apa? Controller. Dia pre-respawn mah. Mantap. Eh, dekat spawn. Bye, bos. Aku dah dengar ni. Aku baru nak tekan dia pukul tu. Mission accomplished. Pening aku ni. Kau jangan duduk. Open tu kau tadi. Belakang connector. Belakang. Kena beli helmet lah. Deal. Lupa tempat deal. Belakang. Situ. Oi. Free door. Oi, lap dua. Kau kelas dua. Taklah, aku tak demo. Lap masuk eh. Masuk respawn kita. Lap empat. Sekejap. Lap empat. Pre-lap. Lap pergi naik water eh. Tiga water. Okay. Tiga naik water balik. Satu pergi B. 3 water 1 B. 1 dekat dalam lap. Siap 2 hit babi. 2 dalam lap. 2 water. 1 water tengah, water tengah. Okey, semua pergi A. Semua A. Confirm semua A. Ui, balai otak aku. Balai otak dia banyak siap. A bomb has been planted. Wah, oh, dah lebih lagi. Alah. Makan mouse. Makan ke depan nebal. Jawan baling ni bulu. Makan lah. Deal lagi aku. Lagi. Belakang.
Atas ni boleh ambil kan? Water top. Eh, top. Letop, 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 top. Letop tu lah. Baik, baik. Ada seorang lagi, seorang lagi. Bad tech je aku. Bloody, bloody, bloody. Kedelai tu. Lab satu. Kedai. Lab satu. Dalam lab satu lah. Kau duduk kat ujung dia. Bloody, bloody. Satu. Lab naik. Water, water, water. Satu lagi naik water kot. Terang. Lagi kat water. Biar, biar. Torang je ni. Biar. Stay. Mission accomplished. Oh yeah. Ramai-ramai eh. Water ramai. Aku push A eh. Alahai. Lep, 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 bocor. Tak, aku dia. Aku dia, aku dia. Ultra kill. Eh, 40, 40, 40. Masuk B, masuk B. Baik. All A, all A. Terus push eh. Aku tengok lep. Terus push eh. Pergi apa habis. Tengok lah, tengok lah. Dia perih, dia perih. Allah. Jangan langgur dia. Siap. Baby. Mati adik. Dia aku, budi aku, budi aku. A bomb has been planted. Dia ikut yellow. Agak babi ya. Rentak lah dia masuk. Ingatkan Yawin kat situ babi. Betul, dapat benda bodoh pula kat situ. Imak dia Yawin situ babi. Mission failed. Kami mana? Haa, kami. Aik. Aku rasa air lagi, air lagi. Aku tak boleh fikir tau. Aku tengok lab lah. Dia ada, dia ada. Oh, cakap lab. Oh, tak ada. Tak ada fikir. Ada mak, ada mak. Ada kat kau mak. Ada, ada, sini. Tiang, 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 tiang yellow, tiang yellow. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Boleh, boleh, boleh. Fire in the hole! Tidak, tidak, tidak. Support, support, support. Masuk A, masuk A. Saya. Saya. Nice. Jaga water, Z. Pergi water hujung. Pergi water hujung. Double kill. Nice. Depan kau. Berduduk di situ, duduk di situ. Aku dekat situ, pergi ke situ juga. Olby lah, Olby. Saya Olby. Push, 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 push. Bom, bom. Thank you. Thank you, mana yang sempat kan. Aku lho. Maaf dah. Set. Set. Ni water, Dik. Eh, tengok lap. Water, water. Water, water. Eh, baik, Dik. Just step. Okay. Aku buta, aku buta, aku buta. Tolong, Dik. Eh, mana, Dik? Roger lah. Aku buta. Oh, hai. Bagi aku, mah. Ah, poti, poti, mas. Poti. Okay. Ah, okay, jap, jap. Dia peli, dia peli. Belah. Ya, Dik. Pelaci kau kan baik bagi kau. Masuk, masuk, masuk. Dia peli, aku tenang. Tak ada.